Sebab itulah tadi tak pelik kenapa bercerita tentang kemenangan ini kita perlu kembali kepada Quran sebagai rujukan utama untuk kita melihat apa yang kita buat ni betul ke salah sebab definisi manusia ataupun bila manusia ke satu makna ataupun satu definisi terhadap sesuatu manusia akan subjektif memberikan definisi contoh baik dengan buruk kan betul dengan salah manusia tu subjektif Kan. Yeah. Uh, ibarat kata contoh, uh, ada orang kata minum kopi tu bagus. Kan? Baik sebab uh, macam boleh memberikan kesegaran, yeah. menghilangkan mengantuk. Yeah. Tapi mungkin tak baik itu Saya sebab saya tak suka minum kopi. <laughs> kan? Jadi maksudnya definisi manusia terhadap baik buruk tu akan sentiasa subjektif. Yeah. Tetapi ataupun sekian sangat penting untuk kita dekati Quran kerana apa sebab Quran akan membawa satu bentuk kebenaran yang memang kalau Allah kata benar itulah benar. Dia tidak akan berlaku subjektif kata bila Allah kata benar, eh tak, tak benar. Kita tak boleh gitu. Kalau manusia dia mungkin barangkali boleh mempertikaikan apa yang orang kata benar. Tapi kalau Allah dah telah, Allah telah menisbahkan sesuatu itu benar, maka kebenaran itu adalah benda yang valid dan solid. Okey. Jadi kita kena tengok Quran. Okey, tadi sebenarnya saya agak terkilan ataupun sekian bila mana membuka social media pada waktu ini. Uh, sebab saya tengok hari ini banyak sahabat-sahabat saya yang share dekat uh, Facebook, dekat mana-mana social media ataupun sekalian, bila mana dia letakkan uh, pautan itu, dia kata tengok komen. So, bila tengok komen tu pun sekarang ya Allah kita ni sangat sedih hmm. bila mana yelah kita sangat seronok bila mana ada yang mendoakan solidariti dan sebagainya hmm. tapi sangatlah sakit telinga sakit mata bila membaca komen-komen ini misi yang sia-sia ini adalah misi yang memang tak ada strategi ini adalah misi yang memang menghugikan duit orang yang menyumbang kita sakit sangat mata bila melihat benda ni hmm. okey jadi untuk nak menjawab soalan ni Puan sekarang saya nak bawa dua ketiga cerita hmm. kalau sempat Tiga? Ya. Kalau tak sempat? Boleh, InsyaAllah. Saya nak mulakan terpuan sekalian dengan kisah Ashabul-Ukhudud. Kalau anda kata mereka ditahan dan tak berjaya bawa misi bantuan untuk ke Gaza itu sia-sia, ya. pelajari kisah ashabul Ukhdud dalam Al-Quran. Tepuaskan tu kisah Ashabul Ukhdud. Kisah Ashabul Uhdud ni dalam surah Al-Buruj Bukan Ashabul Kafir ya? Bukan Ashabul Kafir, Tepuaskan Disclaim siap-siap <laughs> Kita mungkin biasa dengar Ashabul Kafir kan? <laughs> Tapi Tepuaskan ada dalam Al-Quran okay, Kalau Ashab. Tepuaskan berminat nak kaji Tepuaskan boleh buka surah Al-Buruj Tepuaskan boleh tengok ayat kutila Ashabul Ukhdud. Ada cerita pasal golongan-golongan parik yang telah terbunuh Ya. Pada waktu itu Jadi Tuan sekian Sekilan Ashabul Uhdud ni Kalau ya. nak ceritanya agak panjang Sebab dalam hadis pun ceritanya agak panjang Tentang ya. ulama dakwah itu Ulama dakwah da itu sangatlah panjang ceritanya Tapi diringkaskan cerita Tuan sekian Ada seorang budak muda Yang telah diberikan kesedaran akidah pada waktu itu Dia lihat dakwahnya tidak berkesan Dia cuba untuk memberikan dakwah kepada raja ketika itu Dan tukang sihir Tetapi dakwah itu tak diterima Sehinggalah raja pada waktu itu murka kepada dia Dan bertindak memutuskan keputusan untuk membunuh budak muda ini. budak muda ini pula bayangkan ataupun sekian raja dengan tukang sihir dan groom dia untuk jadi the next uh, sorcerer, apprentice. the next expert apprentice yeah. untuk mengganti tempat tukang sihir last sekali menjadi penentang kepada raja dan tukang sihir. Yeah. Jadi di di diputuskan untuk uh, dibunuh budak ini. Bayangkan berbagai-bagai cara Topan sekalian, untuk membunuh budak ni akhirnya budak ni kembali elok aje dekat istana tanpa mati. Dihantar hulubalang, kan? dihantar hulu balang semua untuk membunuh budak ni tak mati-mati. Tak mati-mati sampailah Topan sekalian, eh. Sampailah ketika dia sampai pada raja dalam keadaan menyerah diri dia kata apa? Kau takkan dapat bunuh aku dengan cara yang kau putuskan. Yeah. Tapi kalau kau nak bunuh aku, kau kena ikut cara aku. Cara yang telah aku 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 propose ni. Dengan cara ni insya-Allah kau akan mati. Yeah. Kan? So maksud itu pada sekian ini adalah misi berani mati yeah. yang dilakukan oleh hulam ini. Budak ini. So mungkin anda akan tengok last kali, eh kenapa dia ni kan bagus patutnya tak payah mati dah. Yeah. Kekal hidup tak perlu nak pergi sampai Serah bin Asradi dan ajar cara untuk nak bunuh dia. Yeah. Tapi budak ini ataupun sekian hulam ini dia pergi dapatkan gajah bagi tahu ini kaedah cara nak bunuh aku. Yeah. Kan? Kau kena ambil panah dan kau kena kumpulkan semua halayak rakyat-rakyat kita dekat tempat yang sama melihat pembunuhan aku ini dan sebelum kau lepaskan panah itu, kau kena sebut bismillahirrabi hadalul kau kena sebut dengan nama Allah Tuhan budak ini dan tuan-tuan sekalian, itu je syarat dia selama ni punyalah tolak dekat cerun yang tinggi nak lemaskan dekat laut, semua tak berjaya tuan-tuan sekalian elok je dia balik tuan-tuan sekalian, yang mati tu adalah hulu balang-hulu balang balang yang mati semua hulu yang mati tapi last sekali tu puan sekalian dia kata itu je cara kau panah aku tapi sebelum panah bismillah ya rabbi hadzal ghulam. Hmm. Dengan nama Allah Tuhan budak ini. Dalam keadaan apa tu puan Sekirian? Disaksikan oleh masyarakat-masyarakat yang melihat kematian ketika itu. Jadi kita mungkin kata eh apa ni segah dia sampai mati. Hmm. Kan? Tak boleh nak teruskan dakwah lagi tapi tu puan Sekirian, cuba tengok. Disebabkan matinya ghulam ini tu puan Sekirian, dia telah membuka hati-hati yang melihat ketika itu untuk mempertahankan agama dan memenuh agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tidak kita puaskan nampak dengan apa yang sedang berlaku di JSF yang tertahan ketika ini hmm. dan tidak dapat meneruskan misi bantuan tak sampai. Apa yang berlaku? Sebelum anda nak kata ianya sia-sia atau -sia, puan Sekiranya, anda tak nampak ke dunia sedang bising tentang JSF pada waktu ini. Hmm mereka merelakan diri untuk ditangkap oleh pihak yang tidak bertanggungjawab Zionis Israel tapi sebenarnya mereka tertahan mereka ditangkap ada kata rugi sia-sia tapi tak sia-sia dunia tengah bising pada waktu ini dunia tengah memandang Israel sebagai penjenayah dunia dan dunia sedang memandang Israel sebagai orang yang perlu dilaknat kaum yang perlu dilaknat jadi bukankah itu kejayaan seperti mana kejayaan terbinanya sebilangan orang yang beriman pada, eh, pada orang yang tak ada yeah. selepas dia mengorbankan dirinya tuan puan sekalian telah wujudnya ramai orang yang beriman ketika itu Allah, Allah. siapa kata sia-sia anda mungkin nampak short termnya mati budak tu habis rugi yeah. tapi tak orang yang meneruskan legasi akidah Islamiah ketika itu itulah keberuntungan yang paling besar kan keberuntungan paling besar sekarang ni tuan puan sekalian budak-budak anak saya tuan puan sekalian daripada selalu melukis sebab anak saya yang sulung Asim dia nama dia Asim dia suka melukis teman sekalian kita akan tengok kerana dia akan ada random lukisan yang dia akan lukis yeah. tapi sekarang ini lukisan-lukisannya tiba-tiba beralih kepada lukisan yang berbeza saya tengok lukisan terkini anak saya yang sulung itu Tuan-Puan sekalian dia sudah mula melukis kapal nutila mungkin Yes, dia mula melukis oh, kapal Allah, kalau saya, saya ada dalam phone saya, saya hamba. Dia, dia dia lukis apa sekarang ini? Dia mula melukis kapal. Dia dia mula melukis uh, satu tipografi tolong saudara-saudara kita di Palestin. Hmm. Kalau sebenarnya mungkin lukisannya random dia lukis bermacam-macam benda tuan puan sekalian. Yeah. Tapi lukisan terkini sudah berbeza. Maksudnya apa? Budak umur 8 tahun pun sudah dengar isu ini. Budak 8 tahun pun sudah mula cakna tentang isu ini. Siapa kata sisi? Selama ni orang diam tuan puan sekalian kan flotila sebelum ni tak rasa bising seperti mana flotila ke-37 jadi siapa kata sikit siap, siap kan tu satu yang kedua tuan puan Yang, kita belajar dan juga tadi kita belajar daripada kisah Asabul ukhdud cerita kedua saya nak sampaikan juga adalah daripada surah yasin surah yasin tuan puan Yang, kalau tuan puan sekalian pernah baca surah yasin saya rasa ramai yang dah pernah baca insyaallah ustaz kita dalam akan... surah yasin ramai yang tak perasan ada cerita berkenaan dengan tiga orang rasul dan lelaki dari hujung kota Sebelum Rasul-Rasul ini terpuaskan menjadi tiga, Rasul ini kata Allah SWT diutuskan kepada kaum ini dua orang Rasul. Masya Allah. Satu ha, Mula-mula Allah kata, وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ إِذْ جَاءَ أَهْلِ Ada satu ashab al yeah. telah diturunkan mursalun. Mursalun ini kalau ikutkan jama' lah. Yeah. Dia lebih daripada tiga lah. Tiga ataupun lebih. Kan? Jadi mungkin kita nak tahu berapa orang Rasul yang ramai sangat ni turun ke Ashab al ni. Yeah. Setengah Mufasir mengatakan tempat ini adalah wilayah Antokiyah kan berlaku di wilayah Antokia atau Puan Sekian. Tapi Allah tempat Tuan Sekian itu adalah cuma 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 tarjihat para mufassir berkenaan dengan lokasi berlakunya kejadian ini. Jadi tempat ini kata Allah ada banyak rasul. Berapa orang rasul? Jawapan tu pada ayat selepasnya. Idza arsalna ilaihi mutna'in Mula-mula kaum ini diutuskan dua. Dua orang rasul datang kepada kaum ini. Fakadzabuhuma. Kedua-duanya ditolak. Fa'azzazna bi thalithin. Daripada dua, berdakwah kosong. Tak ada yang beriman kepada Allah. Tapi Allah kata, aku kuatkan yang dua tadi, tambah seorang lagi jadi tiga. Tiga Rasul untuk satu jadi kaum. Jadi tiga orang Rasul pada satu kaum. Okey, dah sikit, sekali. Mana kaitan dengan flotila ni? Okey, ayat selepas tu kalau tu puas baca lagi. Yeah. Ni dah banyak saya kena ni. Yeah. Okey. Ada satu ayat tu dalam surah Yasin Allah bagi tahu Orang-orang yang mendengar dakwah Rasul ketika itu tu puas Dan dah mula mengancam Rasul-Rasul ni. Sebelum ni terpaksa dia orang just reject je, tak nak terima je. Tapi sebab dah jadi tiga, dakwah pula makin rancak pula, tiba-tiba dia mula mengancam dengan mengatakan la illam tantahu la wa la yamassannakum min alim. Kalau kamu tak berhenti wahai tiga orang rasul, kami akan pasti rejam kamu dan kami akan pastikan kamu tak akan rasa yang lain melainkan kesakitan yang tak terperi sakitnya. Azabun alim. Azabun alim. Jadi, dia bagi ancaman. Tak berhenti kami kejar. Okay, macam sekarang ni, Tuan Puan Sekirian, Semua Flotilla pada waktu ini, masa dia orang tengah bergerak, kita tengok ZRK, Tuan Puan sekian kita tengok live-live tu, yeah. dia orang beri ancaman. Sama ada nak masuk penjara ataupun sama ada nak teruskan uh, misi. Yeah. Jadi, uh, masuk penjara ataupun nak berpatah balik, dia betul. kata. Jadi, ada ancaman yang, diberi, yang diberikan Tuan Puan Sekirian. Jadi, macam kes tiga orang rasul ni, Tuan Puan sekarang, diberikan ancaman. Kita ingatkan macam, okey, ancaman tu akan menghentikan dia. Tapi tak, Tuan Puan sekarang di saat kita nampak Nabi-Nabi nak teruskan dakwah walaupun dia ancam, tiba-tiba Allah hantar dia ansang hero. Hmm. Saya pun tak tahu nak sebut apa. Unsung ke ansang? ansang, eh? Bila biasa kalau kita yang cukup menanyu, unsung. <laughs> <laughs> unsung. <laughs> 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 Tapi dia ansang hero. Allah hantar dia ansang hero, tak puaskan surah Yasin. Di saat Nabi itu walaupun dah diancam nak teruskan lagi dakwah, tiba-tiba Allah hantar second, uh, orang seterusnya untuk menjadi juru cakap ketika itu. Wajah amin aqsal madinah tiada jalan Qala ya qawmi tabi'ul mursalin telah datang dari hujung kota seorang lelaki dalam keadaan tergesa-gesa datang kepada kaumnya dengan mengatakan tolonglah ikut wahai kaumku tolonglah ikut rasul-rasul ni mm -mm. eh kalau ikutkan tuan puan sekalian secara maklumnya kalau terus bercakap kena rejam yeah. eh bukan tadi macam eh, dah <laughs> tahu dah misi flotila ini eh tak pernah berjaya dah mm -mm macam makluman yang kita pernah dapat sebelum ini. Misi flotila tak pernah berjaya. Ni dah dapat ancaman dah. Kalau kau tak teruskan kalau kau teruskan dakwah, kami akan kejam kamu. Jadi dah macam ada ancaman. samalah macam pihak GSI pada waktu ini. Mereka juga dapat ancaman. Tapi kenapa teruskan juga? Macam tadi anda kata, dah tahu dah ada ancaman, tak payah teruskan dah. Tapi kenapa mereka teruskan? Sebab tuan, tuan sekalian dengan penerusan itu akan menjamin akan ada, akan menjamin satu benda yang lagi besar daripada itu lebih besar daripada sekadar kemenangan dapat sampai ke bantuan iaitulah menghidupkan jiwa-jiwa yang mati kejayaan kita bukan semata-mata tuan, tuan sekalian nak kejayaan itu berlaku kemenangan itu berlaku tapi kejayaan yang kita sedang usahakan sekarang ini adalah nak bagi lebih ramai orang-orang yang bersama dalam misi nak menghidupkan jiwa yang pada asalnya eh kita nak sokong mana tapi dengan isu yang berlaku ini yeah. yes we, we, make up our mind kita nak bersama-sama dengan Palestin. Jadi akhirnya tu pun sekian daripada tiga orang yang tak nak berhenti berdakwah walaupun diancam sebegitu wujud dan lahirnya seorang lelaki yang datang daripada hujung kota bukan datang daripada kawasan itu. Bukan daripada Korea tu Ustaz. Bukan daripada Korea. Aqsal Madinah. Aqsal Madinah. Hmm. Jadi mungkin anda kata macam eh, orang Israel yang dekat situ pun tak semua bersama-sama dengan Palestin. Tapi tu pun sekalian cuba tengok delegasi sumut flotila baru ini. Ya. Datang daripada seantero dunia tu pun sekalian berbagai negara bersama dengan Benar. dengan GSF tu pun sekalian. Bukankah mereka Aqsal Madinah? Ya. Mereka lah Aqsal Madinah itu. Bukan kita pun sekalian itu adalah satu tanda perjuangan ini tidak sia kerana sudah ramai bukan seorang. Kalau dalam ayat itu Allah memuliakan seorang yang datang daripada hujung kota, ya. tapi kali ini tu pun sekalian yang datang daripada hujung kota ke Palestin bukan seorang. Tapi banyak negara yang turun bersama-sama dengan misi ini. Jadi ini kejayaan. Dulu satu. Sekarang sudah ramai. Siapa kata sia-sia? Yeah. Jadi sebelum kita nak kata sia-sia pada perjuangan ni, tuan-tuan sekalian, kisah Ashabul-Ukhudud menampakkan ianya, ianya bukan perjuangan sia-sia yeah. kerana dia menghidupkan orang-orang yang uh, mencintai Allah dan sanggup berkorban dan mati untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga tuan sekalian dalam kisah laki daripada hujung kota dan surah Yasin, kita menghidupkan banyak hati supaya lahirnya lebih ramai lelaki dari hujung kota. InsyaAllah